Assalamualaikum dan selamat sejahtera adik-adik. Macam mana hari ni? Sihat? Adik-adik kena rajin belajar tau. Sebab adik-adik akan melangkah ke tahun 1. Betul tu. Adik-adik mesti tak sabar kan nak jumpa kawan-kawan baru? Bukan kawan-kawan baru je Kak Fila. Tapi sekolah baru. Mesti adik-adik tak sabar kan? Dan adik-adik mesti tak tahu apa yang ada di kawasan sekolah. Betul tu. Untuk episod kali ni, Kak Fila dan Ezrin akan perkenalkan kepada adik-adik tempat dalam kawasan sekolah. Jom! Di dalam sebuah kawasan sekolah, terdapat beberapa tempat, antaranya pejabat, bilik guru, kelas atau bilik darjah, kantin, tandas, padang, pusat sumber atau perpustakaan, bilik mama komputer dan bilik mama sains. Setiap tempat itu mempunyai kegunaannya sendiri. Seperti pejabat, di mana semua pengurusan hal sekolah diuruskan. Bilik guru pula adalah tempat atau kawasan untuk guru. Ha, bilik darjah atau kelas ni lah tempat adik-adik belajar nanti. Kalau waktu rehat pula, adik-adik akan makan di kantin. Kalau nak buang air kecil atau besar, adik-adik perlu gunakan tandas. Tapi ingat, bukan menggunakan tandas guru. Aktiviti bersukan atau biadah akan dilakukan di padang. Pusat sumber atau perpustakaan digunakan untuk mengulang kaji pelajaran atau membaca buku. Adik-adik tak boleh buat bising tau dalam pusat sumber. Bilik mama komputer dan bilik mama sains merupakan tempat di mana adik-adik akan belajar subjek-subjek tersebut. Ha, macam mana? Mesti adik-adik tak sabar kan nak masuk sekolah baru? Ha, adik-adik. Di sekolah ada peraturan tau. Adik-adik dilarang merosakkan harta benda sekolah. Betul tu. Ha, adik-adik tahu tak siapa yang bertugas di setiap tempat dalam kawasan sekolah? Kalau nak tahu, jom kita tengok. Di pejabat, ada guru besar, guru-guru dan kerani. Bilik guru pula tempat untuk semua guru. Ha, manakala kantin? Untuk pekerja kantin. Taman bunga pula diuruskan oleh tukang kebun. Kawasan pagar sekolah dijaga oleh pengawal keselamatan. Afai! Mana Afai ni? Adam! Ha? Mari Adam, saya nak tunjukkan lukisan saya. Ha? Lukisan? Ha. Awak lukis dekat mana? Saya melukis di atas dinding sekolah. Ha, dekat dinding? Ha. Eh, macam mana tu awak lukis dekat dinding sekolah? Cantik ke lukisan awak tu? Cantik. Tapi kan, tak bolehlah lukis dekat dinding sekolah, Afai. Kenapa pula? Saya rindu pada kawan-kawan lama saya. Oh, macam tu. Tapi kan kalau awak lukis kat dinding kan, sekolah kita akan kotor. Ha, nanti cikgu marah. Cikgu tak bagilah. Cikgu tak marahlah. Ha, biarlah saya lukis di mana saja saya suka. Jangan macam tu, Afwan. Kita kan kawan. Sebab itulah saya bagi tahu supaya awak tak conteng kat dinding sekolah kita. Saya tak sukalah awak tegur saya macam tu. Afai? Dia ni, orang cakap elok-elok.
Apai? Eh, Apai, mana awak dapat ni bunga? Saya ambil bunga ni di kawasan sekolah. Saya petik dari taman sekolah kita. Eh, Apai, salah tu Apai. Kenapa pula tak boleh? Ini sekolah kita. Sebab itu kita tak boleh buat begitu. Kenapa? Kita mesti sayangkan sekolah kita, Apai. Sebab itu kita mesti sama-sama menjaga sekolah dan kawasan sekolah kita. Saya tak sukalah kawan dengan awak. Awak suka sangat tegur saya. Eh, Apai. Adam, awak sayangkan sekolah kita tak? Tentulah saya sayang kan. Sekolah kan tempat kita belajar dan bermain. Tempat menuntut ilmu. Kita mesti sayang sekolah kita. Cikgu kita sudah pesan. Kita mesti sama-sama menjaga sekolah kita itu. Dan kita mesti jaga kawasan sekolah kita juga. Betul. Pandai pun awak, Rabi. Adam, Rabi. Apai, kenapa awak sedih aja ni? Saya menyesallah kerana saya mematahkan pokok bunga di kawasan sekolah tadi. Pokok bunga itu berduri. Dia cucuk jari saya hingga berdarah. Itulah saya dah cakap. Bukankah saya dah nasihatkan supaya awak tak merosakkan benda-benda di sekolah kita? Betul tu. Kita mesti sama-sama jaga kawasan sekolah kita. Betul. Kita mesti sayangkan sekolah kita juga. Mulai hari ini, saya tak mahu lagi rosakkan barang-barang di sekolah kita. Saya juga tidak mahu menconteng dinding sekolah kita lagi. Baguslah kalau awak dah sedar dah. Afai, bagus. Kalau macam tu, kami kita menyanyi dah lama tak nyanyi kan? Kita nyanyi lagu sekolah kita. Sekolah kita memanglah cantik. Sekolah kita memanglah bersih. Jagalah sekolah supaya bersih. Sekolahku bersih. Macam mana adik-adik? Dah sedia nak pergi sekolah baru? Mestilah dah sedia. Ezin percaya ada yang tak sabar-sabar nak masuk sekolah baru ni. Kalau macam tu, kita jumpa lagi di episod akan datang. Kak Fira dan Ezrin akan bawa adik-adik meninjau ke kawasan kelas pula. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye.